Dia make up dia. Oh, nak mudah kan? So, dua, tiga. Bahagian dia. Okay. Ah, ni? So. Dua. Boleh kan ni? Boleh ni boleh? Okay, lagi grey. Kau berapa? Kau berapa? Rabbit grey. Rabbit. Rabbit chop. Ah, rabbit grey. Ya, memang kaki belakang ni memang satu hal untuk buat chop ke apa. Okey. Ni musih lah. Haa, musih. Musih letak ni. Kenapa kalak-kalak tu? Haa, ni. Haa, kalak putih musih. Musih. Boh, mix up ke apa. Lepas gini, ikat. Smoke, BBQ. Haa. Tak lah, waktu siap lah. Tak lah. Ya. Nak pergi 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 nak. Tak sikit lah. Ada orang cukup lah nak upah tetale. Kita tak sikit upah, kita upah duduk luar. Isi dia, rasa isi daging dia kita nak duduk tetale. Kita makan lagi anak, kita nak upah kau, kita nak daging. Kalau ikut ekstra itu, kita nak rasa daging. So, upah duduk atas sebenarnya. Upah nak rasa juga. Sikit-sikit kan. Sebab tu, banyak kesel dia. Risa dia tak kelas, saya tak boleh atas lah. Bergantung atas selera kita. Haa, bergantung atas selera kita. Okay. Oh ni, ada setengah dia tiap lagi. Okay. Yang ambil sini. Belum belum sangi. Kati. Oh ni, dia kira untuk lain. Banyak ke bahagia ni, dia waktu, waktu, waktu. Bagi atas. Pakai kuah. Orang tu goreng-goreng buat. Paprik ke, masuk kunyit ke. Biasalah. Sebab ni kita kira half of premier cut dia. Tak sebetul-betul yang premium card. Tapi kita boleh sekalifah dia sebagai premium card lah. Tak ada orang buat. Biasanya orang buat kata kan. Ini biasa buat nak asuk-asuk. Nak buat goreng tak boleh nak asuk. Ini sedekat lah. Maksudnya bagi tulang kan? Kita boleh cicit-cicit lah. Buat sup. Sup tulang. Kerak berapa ni kerak? Kerak rapai? Rapai pun dia kat ni. Apa? Maksudnya, punya kerak tak tu lah. Kat ni, rapai lah. Itu, kot ni. Tapi kita boleh nak cicit. Okay.